berhubung dengan perkongsian kita pada pagi ini akan diteruskan oleh Haji Mahathir bin Mohamad daripada FKP yang akan membincangkan berkaitan dengan digital game-based learning ataupun digital game-based activity melalui portal ataupun pelantar rasmi UMK eCampus. Jadi saya tak nak buang masa, insyaAllah kita terus bersama dengan Tuan Haji Mahathir kita untuk kongsian seterusnya. Dengan segala hormatnya, silakan Cik Mahathir. Okay, terima kasih Ustaz Wah Abdul Aziz. Okay, pertama kali, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, pertama sekali saya ucapkan terima kasihlah kepada PKPA, okay, yang melaksanakan perkongsian ini dan menyebut salah seorang saya ni salah seorang pada ahli yang untuk sharing. Dan rasanya kita dah banyak sesi sebenarnya, dah kita dah ke minggu yang terakhir untuk sesi ni saya rasanya. Dan hari ini apa yang saya ingin kongsi adalah berkenaan dengan gamification game dalam education. Okay, yang mana saya akan cover game di dalam Moodle ataupun e-campus kita lah. Okay, e-campus kita sebenarnya ada banyak juga game yang memang ada dalam tu. Yang mana saya rasa ramai antara kita pun dah explore dan gunakan, tapi mungkin ada yang belum. Jadi saya akan berkongsi lah apa setakat yang saya tahu, dan kalau ada kekurangan, ada kesilap ataupun boleh pertambahan, boleh mencelah dan kita tambah baik apa yang saya buat nanti. Okay. Nampak sharing, Ustaz? Nampak. Okay, so perkongsian saya ini berkenaan dengan gamification in higher education, dan saya fokus kepada learning activities using crossword. Dan kalau sempat masa, saya akan tambah satu lagi millionaire, okay, yang ada juga dalam kita punya e-campus. Okay, mengikut istilah term gamification ini sebenarnya dah lama, tapi dulu tidak diambil berat sangatlah sebab ramai yang berprasangka game tidak sesuai untuk education. Tapi sebenarnya game ni tidak barulah, dia memang dah lama dah sebenarnya game ni. So dah mana the newness of old idea, mana yang idea lama tu kita barukan, yang mana sekarang ni dah dapat penerimaan ramai lah untuk game thinking dan juga game mechanics. Yang mana juga sekarang ni selari dengan growing mobile platforms dan juga mobile technology, yang mana sekarang ni banyak yang kita boleh buat gameplay ataupun participant engage kan, kat mana-mana, student kita kat mana-mana dan anytime, any place boleh access kepada apa yang kita buat dalam gamification ni. Okay, dari segi performance ataupun learning dan instruction, maknanya ada juga tekanan daripada sosial untuk re-examination, tapi sebenarnya dah banyak ataupun ramai yang menggunakan kaedah. Salah satu cara untuk PNP kita adalah gamification. Okay. Jadi contoh yang saya cari dari universiti-universiti di luar negara pun memang dah guna, contohnya dekat Pepperdine University Business School, dia ada buat satu web-based terus yang mana dia panggil Very. Dalam ni kita boleh tengok dari segi leaderboard dia, competition, ada level. Dan dekat Penn State University pun bidang ekonomi dia ada juga buat game Who Wants to Be a Millionaire. Okay, insyaAllah kejap lagi saya tunjuk juga yang memang ada dalam kita punya e-campus. Dan dekat University Minnesota School of Nursing, contohnya dia buat partnership dengan syarikat lah, syarikat luar, syarikat IT, yang mana dia develop satu interaktif game yang mana engage nursing student with real life scenarios, yang mana dia terus buat hands on, maknanya dalam bentuk grafik, bentuk 3D dan sebagainya, yang mana dipraktikkan dalam bentuk game untuk pelaksanaan PMP bagi nursing dia. So ni saya tengok dari segi daripada Miari Andrea Miroswa 2014, dia ada flow dia, gamification implementation workflow. Dia ada 5 step, ada 5 step. Step yang pertama dia panggil define context. So, sebelum kita buat apa-apa game,
untuk education tu kita tengok define context, yang mana dalam define context ni tengok kepada kita akan define learning context yang ada dan juga define learner context yang akan pelajar kita lah. Okay, yang kedua, fasa kedua, step yang kedua adalah define learning objective. Dan dalam ni kita kena tengok kepada goals. Okay, identify goal. Apa dia tujuan, objektif kepada game yang kita nak buat tu. Dan juga quantity dari segi learning level. Kita kena tetapkan dah plan apa dia level yang kita nak tetapkan dalam game tersebut. Dan pergi pada step yang ketiga yang panggil structure. Structure the experience, kita tengok kita akan sequence. Sequence the knowledge mengikut dalam game tersebut dan juga quantity what student need to learn, quantify what student to learn. Kita kena tengok apa yang perlu pelajar tu belajar daripada game yang kita buat nanti. Okay, dan yang keempat, step keempat lah identify resources. Okay, dan daripada fasa ni, pada step ni, kita akan sequel learning material kita dan juga game building component. Dan juga kita tetapkan dia punya determine the game rule, undang-undang dalam kita punya game tu nanti. Dan pada fasa yang terakhir, panggil apply lah. Apply gamification elements. Dalam ni lah kita tengok pada game mechanic. Ya, ni kita panggil game mechanic. Ya. Yang mana dalam ni kita tengok pada safe element ataupun social element. Safe element tu maknanya dia secara sendiri. Ya, dia akan uji game main game tu secara persendirian, malah social element mungkin dalam bentuk grouping ataupun dalam bentuk team. So tu adalah lima fasa dalam lima langkah dalam untuk kita bangunkan sesuatu game untuk education. Kita kembali pada yang kita punya games dalam Moodle ataupun dalam e-campus kita dekat UMK. Okay, yang mana dia ada sebenarnya kalau tengok kat bawah ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 eh. 8 ni yang dalam Moodle yang sedia ada lah yang kita tambah on dekat kita punya e-campus. Tapi dalam Edge 5P tu ada juga lagi game-game yang disediakan dalam tu. Okay. Semua ini yang mana contohnya dalam yang sedia ada Crossword, Hangman, Hidden Picture, Millionaire, Snake and Ladders and Sudoku. Jadi semua ni kita boleh buat di dalam kita punya e-campus. Okay, cuma hari ni saya akan fokus pada Crossword dan Crossword 4 kita buat Millionaire. Okay. Cuma kita tengok pada table ni, kalau kebanyakannya adalah boleh menggunakan glossary. Glossary. So contohnya Crossword dia boleh glossary ataupun dia boleh guna question bank. Okay, tetapi question bank tu dia hanya boleh guna yang short answer. Okay. Cuma kalau bagi saya dekat Crossword, kalau kita nak gunakan untuk istilah-istilah, kita boleh gunakan glossary. Tetapi kalau soalan tu mungkin isi tempat kosong dan ada blank dekat tengah, kita boleh guna question bank yang mana kita boleh pilih short answer. Okay. Manakala millionaire, dia hanya boleh gunakan question bank. Dia tak boleh guna glossary sebab dia akan ada pilihan A, B, C, D sebagainya yang kita mana kita pilih multi choice lah biasanya. Okay. So, rasa kita terus kepada kita buat crossword. Okay, so pertama sekali seperti biasalah kita akan masuk kepada e-campus kita dan masuk kepada subjek kita. Contoh sekarang ni saya guna yang subjek KKB ya. Subjek ko dan petang ni. Okey, pertama sekali seperti biasa kita kena turn editing on dulu. Okey. So seperti biasalah yang mana kita nak tambah aktiviti, contoh saya pilih minggu ni lah. Okey, add activity or resource. Okey, apabila kita kat sini kita tengok ni yang game. Tanda-tanda checkerboard ni semua adalah yang dalam game yang ada dalam ni.
Okay, book question, crossword, crypt text, handman, hidden picture, millionaire, snake ladder and sudoku. Okay, so dalam ni pun ada dan dalam H5P ni pun ada juga game yang disediakan. Okay, so cuma hari ni kita akan fokus pada yang ni dulu. Kita ambil game crossword. Okay, tekan add. Okay, so dekat sini dia akan pilih. So kita pilih glossary, question dan juga quiz. Okay, sekarang ni memang dah ada, saya dah sedia ada, cuma kita akan buat yang baru. Okay, so kita tak boleh proceed lagi sebelum ni, kita kena buat dulu glossary dia. Okay, kita cancel dulu. So kita add balik, kita pilih glossary. Okay, yang ni. Okay, glossary. And then tekan add. Glossary ni macam index lah. Okay, so glossary. Contoh saya akan buat okay, istilah. Soalan contoh lah, soalan yang kita dah ada lah. Okay, pertama sekali bagi name dia. Okay, name contohnya saya bagi istilah. Petang, suka petang. Description ni terpulang lah, kita nak letak, letak. Tapi istilah, kita letak lah. Ini terpulang kepada kita, nak letak apa-apa ayat kat sini. Okay, yang lain tak apa, yang ni. Dan kita save and return to course. Okay, kan ni dah ada glossary istilah ni, istilah petang. Kita klik kat sini. Okay, dan akan keluar paparan macam ni. Dan kita akan add, add a new entry. Okay, dia ada konsep, dia ada definition. Okay, yang konsep ni lah yang perkataan yang akan masuk dalam di petak-petak crossword tu. So sekarang ni kita tengok, saya habitat ya. Itu istilah yang kita nak belajar jawab di dalam. Sorry. Okay, right, habitat. Dan juga ni adalah definition, adalah penerangan dia lah. Okay, dia punya explanation dia. Okay, contoh sini, kalau dalam suka petang ni pengadil terpanggil auditor. Okay, dan kita boleh save change. Okay, keluar satu bawah perkataan A lah, auditor. Okay, kita tambah lagi. Kalau sikit dia tak jadi, kena lebih daripada tiga perkataan baru boleh jalankan crossword. Kita tambah lagi.
Nombor satu lagi. Okay, add new entry. Paste kat sini. Okay, contoh kita buat 5. Okay, so kita pergi balik kepada minggu tadi. Okay, so kat sini dia akan keluarlah kita punya glossary dari istilah pattern tadi. Okay, mana ada 5 dalam tu, kita bagi istilah. Dan untuk student, kita sepatutnya kita hide lah. Kita bagi dia boleh capai kepada sini, nak hide ke atau nak buat add restriction pun boleh. Terus kita hide pun tak apa, dia terus tak boleh view lah apa yang dalam glossary tadi. Okay, apabila dah ada glossary ni, barulah kita addkan kita punya crossword. Okay, game crossword add. Okay, yang ni crossword tu nama tu kita boleh tukar lah ataupun nak tambah ke istilah contohnya. Okay, sini bila jawab. Okay, dekat sini. Okay, source of questions. Kita ada glossary, kita ada question, kita ada quiz. Okay. Kalau kita nak guna yang quiz, memang dah ada quiz yang mana-mana yang kita dah buat pun boleh. Kita akan pilih pada quiz. Kalau macam ni, saya dah ada satu quiz kat atas, dia akan keluar terus. Ada uji minda yang saya dah buat. Okay, dia gunakan soalan-soalan yang dah ada dalam quiz tersebut. Ataupun dalam question bank. Okay, question bank pun dia akan tengok kepada question bank yang kita bina dalam ni. Okay, tapi sekarang kita guna glossary. Okay, so glossary dalam ni saya dah ada dua sebenarnya. Okay, satu yang sejarah, satu istilah. So kita pilih yang kita nak guna tadi, istilah pattern tadi. Okay. Kategori ni kita tak ada kategori tadi. Kita terus saja kepada glossary ni. Okay, daya lain ni default saja biasa. Cuma yang ni maximum number of attempts. Ini kita nak benarkan pelajar tu berapa kali boleh attempt kepada crossword kita tu. Itu terpulang kepada kita lah. Kalau sekadar kita nak untuk game, mungkin lebih pada satu lah. Contoh kita buat 3 kali ke. Okay, and then show high score number of student. Yang ni kalau budak dah habis end dia punya session, dia akan keluar last sekali nama-nama pelajar yang paling tinggi markah yang dapat lah. So contohnya kita bagi 3 orang yang top 3 sahaja dipaparkan nanti. Okay, and then grade, yang ni kat grade ni and kategori standard. Ni kalau kita nak jadikan dia satu yang untuk ujian lah. Biasanya kita tak guna untuk kalau game macam ni. Tapi boleh je. Okay, untuk grade tu pass pun kita boleh tetapkan kat sini. And maximum grade dia standard 100 lah. Okay, grading method dan highest grade. Okay, highest grade ni sebab apa? Sebab kalau dia attempt 3 kali, kita ambil yang markah paling tinggi saja. Ataupun boleh buat average, ataupun first attempt, ataupun kita ambil last attempt. Okay, ni terpulang pada kita lah. Standard kita bagi highest lah. And then kat sini pun kita boleh setkan open game dan close the game. Okay. Yang ni sebenarnya boleh juga kita hide, lepas tu kita buka pada tarikh tersebut. Ataupun kita boleh add restriction sebenarnya. Add restriction sama konsep macam ni. Maknanya kita, dia boleh dicapai pada tarikh-tarikh bila yang kita tetapkan. Terus kita set kat sini pun boleh juga. Okay, sekarang saya tak set lah sebab kita terus nak guna. And then crossword option. Maximum number of column or row. Ni kalau kita nak tetapkan maksimum kolom dan juga row melintang dan menegak tu nanti. Tapi kalau kat sini saya terus automatik lah, kita terpulang pada sistem yang generikkan. Dan juga minimum number of words pun kita boleh tetapkan maximum number of words. Berapa perkataan yang kita nak uji kepada pelajar tersebut. Sekarang ni kita soalan pun tak banyak ni, kita
biar macam tu lah. Sebab kita ada 5 soalan saja. Kecuali kita dalam kita punya apa glossary tadi banyak kita park dalam 20-30 soalan, kita tetap kat sini lah. Untuk view pelajar tersebut hanya mungkin berapa? Maksimum 10 ataupun 8 sahaja soalan. Kita kena tetapkan kat sini lah. Tulis 8 macam tu. Okay, tapi sekarang ni kita ada soalan 5 je, tak perlulah. Okay, and then allow space in word. Kalau ada yang jawapan dia tu ada space, eh, ada senggang. Okay, boleh juga. Okay, dan layout dia ada phrase on the bottom of cross. Ayat-ayat dia tu, yang penerangan tu dekat bawah, ada boleh juga di sebelah kanan. Cuma kalau sebelah kanan, dia punya bentuk layout untuk crossword tu kecil sikit. Biasa kita tak ke bawah lah. Okay, yang lain tu default. Okay, yang ni nak keluarkan perkataan di atas dan di bawah. Contohnya good luck. Atas dia. Okay. And then, kamu ada setting biasa, tak apa, restrict access. Yang tadilah, kali access tadi kita dah buat untuk apa? Waktu tu, kita boleh buat kat sini juga. Okay, contohnya sini ada add restriction, dia ada date. Sama lah konsepnya tadi, daripada bila, apabila. Okay, ataupun contoh kalau yang, contoh yang subjek KKB ni, dia ada group sebenarnya. Okay, group sini. Okay, dia ada yang bacok, ada yang jeli, ada yang kota. Okay, boleh juga kalau kita hanya nak suruh pelajar kota sahaja yang jawab, kita buat macam tu. Add restriction kepada kota. Yang maknanya yang jeli dan yang juga yang bacok tak boleh nak access kepada crossword yang kita buat. Ini sebab yang kalau subjek KKB dia gabung sekali. Okay. Okay, and then tu saja setting dia, save and return. Okay, so keluar yang ni. Dan untuk kita tengok dari segi view pelajar, kita boleh tukar kejap kita punya role tu. Okay, pergi dekat nama kita and then pergi switch role tu. And then pergi sini lah, ada teacher, ada non-editing teacher, student and guest. Kita ambil kan student. So kita akan boleh tengok daripada view pelajar kita. Okay, daripada view pelajar kita tak ada. Dia tak boleh tengok kepada glossary yang kita dah buat tadi kat sini. Okay, so hanya yang crossword ni. Okay, so crossword kita klik. And then, ni perkataan yang kita boleh yang depan tadi. Istilah jawab dan attempt game now. Okay, so keluarlah kita punya crossword tadi. Yang perkataan atas tadi yang ni good luck. Okay. Yang mana kita, setiap ni kita boleh klik. Klik, soalan pun ada kat bawah ni. Cuma setiap yang sini kita boleh klik ada keluar jawapan dia sini. Untuk kita tulis jawapan. Okay, bola, besi, digunakan, okay, contoh. Kan? Okay, okay, dia akan keluar macam tu. And then, kita boleh check crossword. Okay, maknanya betul lah. Kalau tak betul, contoh yang ni. Okay, yang ni jet. Sepatutnya jet kita buat. Cuk. Okay, dia tak terus check. Kita akan check crossword. Then dia akan padamkan yang mana tak betul tadi. Okay, so itu dia dalam found 9 correct characters and 2 wrong characters. Okay, ada yang salah tadi. So ni grade 32%. Okay. Tulis balik. Okay, kita tulis seluruhnya. Okay, so kita dah
settle. Okay, congratulations yang keluar sini, congratulations. Di mana kita dapat habiskan semua dan dia ada new game. Okay, new game. Mana pelajar boleh cuba lagi bermain dengan dia letak dengan berasingan. Okay, kalau soalan kita tu banyak, dia akan variety lah. Dia punya soalan tu. Cuma sekarang kita 5 soalan saja, dia akan pusing yang sama. Okay, so dia akan boleh sebanyak 3 kali attempt. So, kita end contohnya. Dia kena jawab juga. Okay, tak apalah. Okay, so, tapi yang itulah cara dia, maknanya pelajar boleh new game sampai 3 kali attempt. Dan kita boleh tengok, kita buka balik. Okay, apa yang kita buat kat sini, kita nak tengok pelajar tu jawab atau markah dia, kita boleh tengok kepada dekat kita punya kat grade kan. Oh sorry, sekarang ni saya duduk di view pelajar. Okay, return to normal role dulu. Okay, and then kita pergi sini tengok pada grade. Kat student ni ada grade. Okay, so ni setiap pelajar ni kat sini, dia ada yang mana sekali aktiviti yang kita buat akan dipaparkan kat sini. Contohnya ada crossword dan crossword istilah. So markah dia apa semua-semua akan dipaparkan kat sini. Eh, kalau dia buat tak buat pun kita boleh tengoklah. Kat sini segala benda yang mana kita dah upload ataupun kita dah bagi dalam e-campus ni. Okay. Okay, saya rasa yang crossword yang tu dulu. Okay, ada soalan yang crossword sebelum saya masuk kepada yang untuk millionaire. Okay, proceed eh, sabar. Okay, boleh, boleh. Okay, so yang seterusnya yang kedua. Saya akan sharing untuk kita buat, okay, turn it on, millionaire. Okay, nama game tu millionaire, dia istilah tu daripada game yang zaman-zaman dululah, Who Wants to Be a Millionaire tu. Kalau kat Malaysia dulu, famous apa, Mo Jotaria. Rasa yang orang lama-lama tahulah. Okay, konsep dia macam tu lah. Tapi sebenarnya dalam education, kita untuk soalan-soalan yang berunsur macam tu. Okay, so contoh, to add. Okay, dekat, bendanya dekat sini lah, game millionaire. Okay, okay, cuma sama saja source of question dia, dia hanya boleh bentuk question ataupun quiz sahaja. Okay. So sekarang ni kita tak boleh nak proceed lagi, saya tunjuk cara kita buat soalan-soalan tu dalam question bank. Okay, pertama sekali kita pergi yang sebelah kanan. Sama juga konsep dia, kita nak buat quiz, kita nak buat test, mid test pun saya biasa kita guna question bank lah. Okay, senang sebab untuk kita rujuk dalam ni, kita simpan dalam ni semua. Bila kita backup pun, maknanya kita akan bawa ke stand depan pun soalan kita masih ada dalam ni. Dan mungkin kita boleh tambah saja dalam question bank kita tu soalan-soalan. Okay, so question bank kita ambil kategori dulu contoh. So kategori dia, yang ni contoh. Okay, dia akan ada parent kategori kat bawah eh. Pergi kepada kat bawah. Ada add kategori, ada parent kategori. Kat sini kita boleh ambil parent dia kat mana.
top lah. Biasa kita ambil kat top. Contohnya ni kita ambil yang atas lah. Okay, top yang sini. And then name dia. Itu pulang pada kita lah. Contoh saya buat chapter ni untuk subjek satu lagi. Tapi saya buat dalam ni lah. Chapter 2 ACS 3073. Okay, ni terpulang kita letak ketak. Okay, cuba yang MCQ. Okay, add category. Okay, so dalam bawah ni dia akan ada keluar satu lagi sub kategori yang bawah pada yang atas ada course tadi. Okay. So kita pergi pada questions. And then select a category. Ni dah ada soalan yang lain dalam bawah kategori ni. Dan kita pilih yang kategori yang kita dah buat tadi. Okay, chapter 2. CS 3073. Okay, kat sini belum ada mana-mana questions. So kita ke create lah. Create new question dan kita ambil yang ni untuk kita buat millennial tadi multiple choice lah. Multiple choice dan add. Kita nak buat untuk soalan test dan juga midterm dan sebagainya pun boleh guna konsep yang sama lah. Okay, and the question name ni terpulang nak tulis nama soalan ataupun tulis just Q1 dan sebagainya tu pun boleh. Okay. Kat sini lah soalan dia. Kita ambil soalan ya. Sekejap. Okay. Satu-satulah type ataupun kita dah soalan, kita dah copy paste lah kalau memang dah ada soalan. Okay, yang mana kat bawah ni adalah di format satu markah tu, kita pulang pada kita letak beberapa markah. Okay, dan one or multiple answer, one answer only. Then shuffle the choice, tu pulang kita nak shuffle choice pilihan jawapan nanti tu, nak shuffle ke tak tu pulang, kalau nak shuffle klik lah. Okay, number of choice, kita pilih lah A, B, C ke, 1, 2, 3 ke. Dan kat sini lah pilihan jawapan. Okay, jadi so kita akan tulis jawapannya pilihan kat sini lah. Okay, contoh yang ni, okay, external competitors. Okay, paste kat sini. Dan yang kedua, jawapan dia D yang ni. Okay, yang kedua. Tiga. Yang keempat. Okay, so jawapannya D tadi. So yang kita nak bagi jawapan yang betul adalah kat sini grade. Okay, so dekat grade ni kita letakkan dia 100%. Sebab hanya satu jawapan yang betul sahaja dalam soalan ni. 100%. Yang lain tinggal none macam tu ya. Okay. So, yang ni pun tinggal blank. Dan save change. Okay, dia akan masuk satu soalan. Okay, kita akan buat empat soalan dulu. Quick question. Question 2. Tidak. Hang up meet. Ini dia.
Dan ini jawapan dia B. Okay, choice 2. So kita hendak stand kat sini. Okay, save change. Okay, tambah satu lagi. Biasanya ni jawapan dia A. A, aku siap A. Macam nothing ni. Okay, so yang dapat A ni tengah ada persen dia. Okay, dah ada 3 tambah 1 A. Last. Okay. So yang ni kita juga boleh masukkan gambar contohnya kalau gambar kita expand yang ni, tekan button dan ambil picture contoh. Okay, browse repositories, upload file, ambil attachment, choose file and then ambil itu structure to upload this file. Okay, and then save image. Okay, itu aja tu. And then kita boleh tambah kita punya soalan tadi. Bawah. Varian ni D. So yang D ambil 100%. Okay, so kita buat 4 dulu tak apa. Okay, so kita dah siap question bank kita dalam kategori ni dalam 4 soalan. Okay, and then kita pergi balik kepada fun tadi and then baru kita create game tadi. Okay, kita add activity pergi kepada game millionaire. Okay, add. Okay, yang ni boleh lah, tu pula lah, millionaire. Aku dengan chapter 2. Okay. Okay, source of questions. Kita pilih questions. Dan kategori ini kita pilih yang mana kita buat tadi. Okay, chapter 2, SS 33, ada 4 soalan kat sini. Okay, sub kategori tak ada. Select ni tak ada. Okay, maximum number of attempts. Okay, nak bagi berapa kali pelajar nak cubalah. Okay, pulang pada kita 2 ke 3 ke. And then show high score pun sama macam tadi. Nak bagi berapa pelajar di top berapa, top 3 ke top 5. Yang dipaparkan bila dia tamat buat. Dan grade tadi pun sama macam tadi konsep. Okay, kalau kita nak tetapkan open game, close game pun boleh. Ada grade to pass, maximum grade, yang highest grade ataupun average. Daripada attempt kita 3 kali tu, kita buat average. Kalau nak ambil highest pun highest lah.
Okay, and then millennial options, tak ada apa sangat. Okay, background color semua sebab dah tetapkan dalam tu. Okay, and then random. Kita boleh random question kita. Tak semestinya, kalau kita nak dah tetapkan ikut level, soalan tu mudah awal dan ataupun semakin banyak soalan banyak tu, semakin susah, kita kena tetapkan dalam kita punya question bank. Soalan satu tu mudah, dua lagi tinggi sebagainya, kita buat no lah kat sini. Kita macam tu. Tapi kalau kita pukul rata ya, random, soalan tu dia akan ambil random, secara random. Okay, header info. Ni pun ayat-ayat yang di atas dan di bawah. Okay. Okay, yang kat bawah dia. Okay, yang ni dah set apa. Dah save and return. Okay, so kita pergi view kepada view pelajar balik. Okay, so yang ni lah, millionaire chapter 2. So kita klik. Okay, please try tak ada ayat kita, attempt game now. Okay, dia akan keluar macam ni bentuknya. Okay, ni automatic dan dia buat lah. Okay, yang sebelah ni adalah soalan pertama bernilai 100 contohnya. Okay, 2, 200, 3 ni nilai markah dia lah. Okay, sampai soalan 15 sebanyak 150,000. Okay, so okay, yang ni yang atas ni dia ada 3 talian hayat. Kita bagi kalau kita tengok game-game dulu, more tutorial sebagainya. Dia ada 50-50, dia ada help of telephone ataupun help of people. Okay. So kalau yang first soalan pun dah dia blur, kita boleh pilih contoh ambil 50-50. Okay, apa yang jadi? Dia dah potong lah kita punya satu hayat dan soal jawapan tadi dah tinggal dua sahaja untuk kita pilih 50-50. Okay, contoh kita jawab betul ke tak betul lah. Cross functional team example. Okay, kalau betul dia asterisk itulah. And then naik pada soalan yang kedua. Okay, ni soalan yang kedua tadi. Kalau kita jawab help of telephone pula. Okay, tak boleh jawab. Dia akan keluar yang sebelah tepi ni lah. Dia anggap macam telefon lah. Yeah, I think that the correct answer is tall structure. Okay, betul lah biasanya yang ni betul. Kita akan pilih tall structure dan soalan akan beralih kepada yang lebih tinggi. Markahnya 300. Okey, yang ni three major variable of business environment. Set. Yang mana? Okey, so tak faham juga. Okey, kita klik yang ketiga. Okey, yang ni kita panggil help of people. Okey, tetapi yang ni kalau rancangan sebenar TV pun yang orang sebiar millionaire pun memang tak boleh nak percaya 100% lah. Okay, dia akan bagi kalau yang ni A, 56%. Kalau kita pilih, tengok betul ke tak. Okay, so your answer is wrong. The right answer is internal D sebenarnya. Okay, tapi kita jawab yang A tadi. So habis dekat tu lah. Dia akan tamat. Kalau salah sekali memang tamat. Kita walaupun dia masih ada talian hayat dan sebagainya, ya kalau salah automatik dia tamat dan kita kena keluar balik. Okey, quit. Okey, and then boleh new game ataupun end game. Kalau new game sebab kita bagi peluang chances tadi 3 eh. So boleh buat sampai 3 kali peluang dia. Okey, and then kalau dah tak nak buat kita end of game. Okey, saya rasa setakat tu dah, kalau ada soalan boleh tanya. Okey, ada soalan daripada teman-teman kaitan dengan game based learning dalam campus.
Assalamualaikum Cik Mahdi. Salam. Bilangan soalan yang keluar bergantung kepada question bank kita ke? Katakanlah question bank kita kan? Aha. Katakanlah question bank kita ada 20 tapi kita nak display 15 saja, boleh tak? Ke memang dia akan keluar? Dia akan pergi sampai had dia di sini. Dia sampai 15 sekejap. Kita buka balik. Dia automatik akan macam tu. Okay, sekejap. Return game. Sini sampai 15. Okay. 15 soalan. Tadi macam kita tadi kita buat 4 soalan kan? Empat soalan, soalan kelima dia akan rolling lah. Rolling soalan yang mana ada lah. 5, 6, 7 sampai habis ni. Dia akan soalan sama lah kalau kita soalan sikit. Tapi kalau kita soalan yang banyak sampai 15, kita dia akan ambil 15 secara random. Tapi kalau soalan kita dalam 20 atau 30 pun dia akan random lah. Dia ambil 15 juga? Ambil 15 ni. Haa, dia ambil 15 juga. Kata, maksudnya kemungkinan pelajar pertama dengan pelajar kedua akan menjawab soalan berbeza lah. Memang berbeza. Dan pilihan jawapan pun berbeza. Dia punya susunan lah. Haa, okey. Terima kasih. Assalamualaikum Cik Mahathir. Assalam. Saya nak tanya pasal question bank juga. Okey. Kiranya sebab sebelum ni kalau kita dah ada soalan dalam question bank kita, kita boleh klik kan, kita boleh tick kita nak soalan mana kan? Ya, mana? Dalam question bank kita. Aha. Contohnya yang sebelum ni yang saya praktikkan, jadi maknanya kalau dalam tu ada 40 soalan. Okey. Okay, so sekarang saya nak ambil 30 saja. Saya still boleh praktik benda yang sama dalam game yang Cik Mahathir ajar ni kan? Boleh tick. Dia tak ada function yang untuk kita pilih berapa soalan tu kalau yang ni. Oh, okay. So maksudnya kalau kita dia akan ambil random ataupun dekat question bank tadi kena transfer ke satu apa ni? Satu kategori barulah. Kita pilih, click and then bawah tu ada move tu. Ada move tu and then dia akan pergi kepada satu, kita buat satu lagi kategori lah, senang. Okay. So kiranya kita boleh tick yang ada chat box boleh, tu. Boleh ada chat box tepi kan? Ha. Biasa kita ada chat box tepi, dia bawah tu ada delete and then move. Kita pilih move lah, kita buat satu kategori baru senang. Okay. Terima kasih. Hadi Madya. Ya. Surya. Okey, untuk pengetahuan semua, game-based ni dalam kampus ni, sebenarnya untuk semua orang tahu dia juga boleh gunakan sebagai formative assessment untuk setiap topik yang kita ajar every week, betul? Okey, game pun boleh ya, Prof? Ya, maknanya ini dalam kategori formative, maknanya kalau kita nak bagi ulang kaji pada pelajar setiap minggu, apabila kita nak mencukupkan aktiviti kepada topik-topik yang kita ajar pada setiap minggu kan, kita ada e-content, kita ada assess activities dan kita ada assessment. Maknanya kalau kita tak nak buat forum dalam Padlet atau blank space, kita boleh gunakan simple quiz macam ni kan. Okay. Formative. Bagi yang macam masih lagi tercari-cari jenis SSE, assessment yang nak diberikan kepada pelajar, this is another sort of summative assessment yang boleh dilaksanakan sepanjang minggu MCO ni. Jadi kita kena bite size-kan tugasan dalam bentuk MCQ ini. Ini dianggap sebagai MCQ juga atau jenis quiz. Bermakna pelajar boleh diuji menggunakan game-based tools ni yang ada dalam e-campus kita, betul? So dia punya function boleh formative assessment dan summative assessment. Jadi kita mungkin taklah terbeban untuk memberikan tugasan untuk final exam, tetapi boleh switch game-based assessment ni yang banyak tools dalam e-campus kita ni kepada summative assessment yang kita boleh pecahpakkan. Tetapi mesti mengikut CLO yang diberi. Kalau CLO tu cognitive, bermakna kita boleh gunakan tools-tools yang ada ini, kita switchkan kepada assessment yang boleh di-gradekan. Tapi level dia kena mengikut CLO lah. No? A very good example tu, Haji. Sangat bagus. Okay, Ma.
Okay, pada Ustaz Badat. Ada soalan lagi ke? Ada lagi soalan? Ada soalan dekat chat, Cik Mahdi. Dekat chat. Daripada Prof. Ah, Prof. Dr. Ali Salman. Untuk quiz kita guna game base. Quiz ada end game lain kan? Okay, quiz memang ada quiz. Cuma saya rasa Prof. Surya kata boleh jugalah. Kalau konsep macam ni di untuk apa? Summative kan? Assessment. Tapi sebenarnya ada, kalau untuk quiz formal memang ada quiz, function quiz dekat e-campus kita. Pulanglah pulang kepada masing-masing. Okay, terima kasih Cik Mahdi. Ada soalan lagi? Sebelum kita end to the conclusion session kita pada pagi ni. Okay, sebelum tu saya ingatkan supaya untuk submit attendance So far saya tengok attendance kita baru 55. Yang join session kita lebih kurang 86 orang tadi. So for those yang belum lagi submit attendance, sila submit melalui Google Form. Link saya dah letak dekat chat, ruangan chat. Boleh tengok untuk submit attendance penyertaan pada hari ini. Jadi Encik Mahdi ada nak buat kesimpulan ke? Okay, so tak ada apa lah. Terima kasih lah kepada semua, kepada PKPA. Okay, dan juga terima kasih kepada semua rakan-rakan bersyarah. Okay, yang join sesi hari ini, tu sekadar yang saya sharing untuk yang sekadar saya tahulah. Okay, insyaAllah jumpa lagi lain kali. Yang baik tu adalah daripada Allah SWT. Yang mana kekurangan tu adalah kelemahan saya sendirilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih kepada Encik Mahdi atas perkongsian yang sangat mantap dan hebat pada pagi ini. Satu kursi yang baru berkenaan dengan digital game based learning melalui Pelantar eCampus UMK. Jadi diharapkan supaya kursi pada hari ini memberi manfaat kepada kita semua untuk kita mengarungi kelas